Fu, tengok begitu ramai orang tengok Proton E-Mas 7, eh. Ini dia kereta EV Proton yang pertama. Begitu ramai orang berebut-rebut, kita tengok dia punya enjin dulu. Ini rupa enjin dia. Bukan enjin. Ini kereta EV. Jangan main-main. Okey, bunyi peti sejuk. Siapa akan beli? Bagi tahu. Okey, dah berebut dah. Kita tengok lampu. Ini rupa lampu dia. Kita tengok dengan lebih dekat. Oh, boleh tahan. Kita tengok lampu belakang pula. Dia tak mau buka dia punya stiker, eh. Ha, kita tak nampak rawak bentuk ataupun rawak rupa dia. Kita tengok lampu di belakang. Nah. Ini rupa lampu di belakang. Can I close? Okey, ada power tailgate. Okey, ada sedikit mirip Porsche Cayenne. Ke belakang, weh, lampu kat sini, ding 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 ding. And then, tengok. Okey, dijangkakan kereta ni akan dijual pada harga bawah RM120,000, eh. Bawah RM120,000. Dan kita tengok dia bukakan dia punya sunroof sudah. Dia sudah buka sunroof. So, ini dia. Ha. Dia dah buka sunroof. Kita nak tengok dalaman, dalaman. Okey, kita tengok belakang dulu. Ini rupa dia. Alamak, kalah sikit lah kualiti. Kualiti kalah sikit. Tapi kat sini je lah lembut, sangat halus. Ha, door handle sudah teguh. Lebih teguh daripada X70. Dan datang dengan toggle macam ni, eh. Untuk buka tingkap. And then seat, dua orang. Dua orang, eh. Tengok dua orang. Dua orang macam ni. So, boleh masuk satu budak kecil lagi. Tiga orang. Dengan agak selesa lah. Agak selesa. Okey. Bahagian depan. Okey, bahagian depan apakah kualiti? Oh, kalah sikit bahagian atas ni, kalah sikit. Bahagian bawah ialah leather yang sangat napa leather lah. Eh, tapi bahagian atas kasar. Ada gloss black, ada door handle yang macam ni, agak teguh. Dia punya butang-butang, ini rupa butang-butang dia. Tengok. Butang-butang ni macam ni. Dan hard plastik, dia ada Flyme sound. Flyme sound, nanti akan tunjukkan apakah Flyme sound. Pemandangan kokpit anda, ini dia pemandangan kokpit anda. Screen besar, steering berbentuk memang gila-gila. Dan dia punya screen depan, meter memang sangat kecil, eh, berbanding Leap Motor dan brand-brand lain. Anda dapat surround sound, nama dia ialah Flyme sound. Nampak brand dia, Flyme sound. So aircon dia memang kuat. Daripada sini boleh rasa aircon dia sangat-sangat kuat. Kualiti kulit sangat-sangat halus. Dia tak mau keluar ni. Dia nak bawa kita balik, eh. Dia tak mau keluar. Okey. Seat. Apakah rasa seat? Okey, seat halus. Napa leather. Ada logo kat sini. So, ini rupa seat dia. Kita tengok. Dia punya adjustment electric. Memang bagus. Dia punya pedal. Pedal biasa. Kat bawah. Ada USB-C dan ada power socket. Kita masuk ke dalam. Wow. Dapat masuk ke dalam. Nah, kita tutup pintu. Ini rasa dia. Ini door handle dia, eh. Memang bagus ni. So, bentuk steering memang pelik lah. Flat bottom ke, flat top ke, kereta Scooby-Doo ke. So, kat sini ada toggle-toggle. Logo Proton. Toggle di sini. Dan kita dapat dia punya meter. Dan kita dapat screen yang begitu besar sekali. Kita tengok apakah rupa. Memang sangat-sangat besar. Okey. Kualiti barang. Ini macam kayu, eh. Tapi sebenarnya plastik. Ada corak. Boleh nampak corak dia. Corak, wave. And then kita boleh tengok. Boleh pulas. Okey. And then dia punya frameless. Rear view mirror. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Support channel kita. Woi. Dan main-main. Okey, dapat rear view mirror yang dapat apa ni? Sunshade mirror yang baru, fashion baru. Woi, hello. Supportlah channel kita sikit, fabric. Dan anda dapat sunroof ke belakang, panoramic roof. So setengah sunroof, setengah panoramic roof, eh. Dan kita tengok dia buka macam mana. Apakah rasa? Okey, soft touch tapi plastik lah. Plastik. Kat sini ada wireless charger.
dan di dalam ada wireless charger satu ke? Eh, jangan main-main. Kalau bukan, dalam je lah tempat letak kunci eh. Tempat letak kunci. So, anda dapat satu panel yang begitu besar. Anda punya gear lever di sini. Dan anda punya signal stop kat sini. So, itu saja. Dia ada heads-up display. Heads-up display dan ini rupa dia punya cockpit lah. Apakah rasa? Agak keras juga. Dia ada surround sound system dan apakah warna lampu? Lampu putih boleh lah. Dan dia punya hazel light di sini. Jangan main-main. So itu saja Proton E-Mas 7. Begitu banyak orang kelangkabut kita berebut-rebut nak masuk ke dalam kereta. So profile kereta dia lebih menarik daripada Leapfrog C10. Harga dia lebih menarik daripada Leapfrog C10. So Uncle tak nampak lah apakah masa depan Leapfrog C10 tu. Mesti hancur terbabas masuk ke dalam gaung. So lampu dia pun lebih menarik daripada Leapfrog C10 eh. So ini akan menewaskan kereta seperti Chery Omoda E5. Ini akan menewaskan kereta maybe MG juga. So kita tengok apakah dia punya spek kereta ni. Rim dia 19 inci, ada 3D full length LED tail lights, dia ada powerful performance 0 to 100 6.9 seconds boy, 320 Nm torque, nampak? Woi, jangan main-main. Ada level 2 ADAS, dia ada display 15.4 inci. Okey, dia punya wheelbase pendek sikit daripada MG Cyberster tau. Oh, jangan main-main. So dia ada dua spek prime ataupun premium, 345 prime kilometer dan bateri 49 kilowatt hour dan dia datang dengan kalau spek premium 410 kilometer dan bateri 60 kilowatt hour, rim 19 inci, 16 speaker audio system dan ada heads up display, ventilated front seats. So level 2 ada, dua-dua dapat. So kereta ni lebih menarik daripada kereta-kereta yang ada kat market sekarang seperti kereta MG, kereta Chery Omoda E5, seperti kereta Leapfrog, seperti kereta apa lagi? Banyak EV yang Uncle sudah lupa eh. So persoalannya hanya macam mana Proton nak mengeluarkan kereta secepat yang mungkin. Kalau dia lambat, dia kalah. Sebab semua orang nak kereta hari ini ataupun semalam. So jangan lupa tekan like, share, subscribe. Kalau korang booking kereta sekarang, kau dapat RM500 discount dan RM1,000 early bird offer eh. So datang cepat-cepat pergi booking kereta Proton E-Mas 7. Jumpa lagi. Bye-bye.